11 jenis pakaian adaptif dihasilkan dengan fungsi tertentu bagi memenuhi keperluan berbeza orang kurang upaya OKU. Inisiatif Kementerian Sumber Manusia menerusi agensinya Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso itu dihasilkan oleh Pereka Fashion Tempatan Nurita Harith. Majlis Pelancaran Perkeso Functional Adaptive Clothing disempurnakan Raja Permaisuri Agong Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandariah secara maya di Ibu Negara hari ini. Menurut Menteri Sumber Manusia, Datuk Seri M. Saravanan, idea mencipta pakaian adaptif itu timbul ekoran keluhan dari golongan OKU di Pusat Rehabilitasi Perkeso Tun Abdul Razak yang sukar untuk memakai atau menukar pakaian. Ini satu pendekatan yang terbaik di mana sebelum kita pernah fikir ini menjadi satu masalah kepada golongan kurang upaya. Kalau kita sebagai manusia biasa, kita tak lihat kesukaran yang dihadapi oleh golongan orang kurang upaya dari segi memakai dan menanggalkan pakaian. Dan kita setelah mengkaji secara mendalam, mengambil kira masalah mereka, Perkeso telah memperkenalkan satu pakaian yang boleh jadi untuk musim perayaan ataupun untuk program-program formal dan informal, di mana ia memudahkan cara memakai pakaian dan memberi imej baru kepada keseluruhan warga OKU. Beliau bercakap kepada media selepas menghadiri Majlis Pelancaran Perkeso Functional Adaptive Clothing di Ibu Negara. Koleksi pertama Perkeso Functional Adaptive Clothing turut mendapat sokongan badan-badan korporat dan perseorangan yang menyumbang sebanyak 250 helai pakaian adaptif kepada OKU.